ini mahal nih. Tahun baru kali ini dia orang tak buat. Betul. Mana tahun baru hari ni kan tak ada kan? Kan sini. So malam raya Cina ni orang kumpul dia. Dia orang nak letak banyak-banyak kan? Inilah suasana tahun hari raya Imlek di Malaysia. Kemeriahannya sangat meriah dan orang